Penahanan mengejutkan apabila 37 lagi pegawai penguatkuasa di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur atau KLIA diberkas Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau SPRM. Tangkapan terbaru itu adalah hasil operasi Opum 2.0 terhadap penguatkuasa KLIA yang disyaki bersekongkol dan menerima rasuah daripada sindiket membawa masuk warga asing melalui pintu KLIA. Suspek menggunakan modus operandi counter-setting atau laluan counter khas bagi memudahkan warga asing memasuki Malaysia dengan menyamar sebagai pelancong. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata, kesemua suspek ditahan menerusi operasi khas dilakukan di sekitar Kuala Lumpur, Kelantan, Selangor, Negeri Sembilan, Pahang dan Johor pada 12 September. Katanya mereka yang ditahan ini membabitkan 27 lelaki dan 10 wanita berusia lingkungan 20 hingga 40-an yang kini disiasat mengikut Seksyen 17A Akta SPRM 2009. SPRM juga turut menyita barangan kemas termasuk jongkong emas dan dinar emas, pelbagai jam tangan berjenama, kereta dan motosikal selain telefon bimbit pelbagai jenama. Pada 28 Ogos lalu, Azam Baki memaklumkan 46 pegawai penguatkuasa disyaki terbabit dengan sindiket yang membawa masuk warga asing menerusi modus operandi counter-setting di KLIA.